selesai. Menteri, Pasir Mas. So, Tuan Yang Pertua. Menteri, saya, boleh dapat laluan. Pasir Mas. Muhammad Menteri, saya tertarik bila Muhammad Menteri menyebut bahawa duit daripada tabung pakatan, daripada tabung harapan negara itu dibayar kepada hutang oleh MDB. Saya merujuk kenyataan bekas Menteri Kewangan, Muhammad Bagan, menyebut bahawa kalau dalam isu Goldman Sachs, kalau kerajaan tidak kopoh membawa tindakan sivil, kerajaan boleh dapat banyak lagi dana dan boleh bayar lagi banyak lagi hutang ini. Jadi, boleh saya minta pandangan daripada Mak Menteri dalam isu ini? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Ini mengenai isu pembayaran semula, ini isu settlement 1MDB dengan Goldman Sachs. Ya. Ini saya sebenarnya ingin berterus terang kepada semua Yang Berhormat, Yang Berhormat sini. Ini sebenarnya statement yang dibuat oleh mantan Peguam Negara, ya, Tan Sri Tommy Thomas. Kita mempunyai rekod yang menunjukkan bahawa pada 13 Disember 2019, kerajaan terdahulu telah menawarkan penyelesaian sebanyak $4 bilion kepada Goldman Sachs. Tetapi tawaran ini ditolak oleh Goldman Sachs. Sebaliknya, mereka telah memberi tawaran balas, counter offer, iaitu hanya $1.5 bilion. Yang terkini dan belum pernah dikongsi sebelum ini ialah surat bertarikh 11 Februari 2020. Tan Sri Tommy Thomas telah memaklumkan kepada mantan Perdana Menteri bahawa Goldman Sachs bersetuju menaikkan tawaran mereka kepada $1.75 bilion. Jumlah ini termasuk juga bayaran cukai sebanyak $164 juta dan pemulangan the fees, Goldman fees, yuran sebanyak $567 juta. Shore yang diberikan oleh mantan Peguam Negara dalam surat tersebut adalah untuk mencari penyelesaian di luar mahkamah. Ini bercanggah dengan dakwaan beliau bahawa Kerajaan Perikatan Nasional tidak seharusnya menerima penyelesaian luar mahkamah. Menteri, saya ingin tanya tentang perkara ini. Ya. Dengan lain perkataan, mantan Peguam Negara, mantan Perdana Menteri juga tidak bercakap benar kepada rakyat dalam hal ini. Mereka kata patut diteruskan pendakwaan, tetapi mereka bersetuju pada settlement yang lebih rendah. Ada surat yang berkaitan ke Yang Berhormat Menteri? Terima kasih Yang Berhormat Puan Tian. Ada surat yang saya tadi dah sebutkan, surat itu bertarikh 11 Februari 2020. Tan Sri Tommy Thomas telah memaklumkan kepada mantan Perdana Menteri bahawa Goldman Sachs bersetuju menaikkan tawaran dan jumlah itu termasuk juga bayaran cukai yang saya sebut tadi $164 bilion. Mungkin saya habiskan dulu YB dan Masyarakat. Melalui rundingan terkini, seperti Yang Berhormat tahu, kerajaan akan menerima amount tunai sebanyak $2 bilion tanpa menolak jumlah cukai tadi. Jumlah ini adalah 42% lebih tinggi daripada tawaran terakhir yang diterima oleh Tan Sri Thomas. Tambahan, kerajaan kini menerima jaminan sekurang-kurangnya $1.4 bilion dari penjualan aset dan juga telah menerima bayaran cukai. Dengan penyelesaian ini dan jumlah yang telah diterima daripada DOJ, lebih dari $4.5 bilion akan dikembalikan kepada rakyat Malaysia. Oh, baru tahu. Tapi kerajaan terus committed untuk mendapatkan semula aset-aset lain yang masih belum dikembalikan. Penyelesaian ini juga tidak menjejaskan tuntutan kerajaan terhadap mana-mana individu dan syarikat yang terlibat dengan skandal. Jadi, dengan izin ya, untuk jawab soalan YB Maslan, dengan izin YB Pontian, at all material time, the former AG was also seeking a settlement with Goldman Sachs. It is therefore this ingenious of him to say we should not have done exactly what he wanted to do in the first place.